Kena. Allah. Okay guys, Assalamualaikum dan selamat pagi. Welcome back to my channel, Mosyuma. Okay, sebab sekarang dah pukul 9 dah. Aku sebab semalam tidur lewat, jadi aku nak gerak lewat lah sikit kan. Okay, jadi dia nak masuk kerja, jadi aku kena berhati-hati sikit lah. Kena alert sikit dengan cuaca, dengan drastik punya pertukaran cuaca tu kan. Memang tak pandai mancing tau. Serius, memang tak pandai mancing. Aku tengok lah dekat YouTube banyak-banyak daripada sifu-sifu yang dah memang kaki-kaki hanyir mancing ni kan. Aku belajar sikit-sikit lah tips-tipsnya kat situ. Nak kata knowledge yang ada aku ada, memang pengalaman pun tak ada, zero kan. Jadi aku cuba belajar lah ni. InsyaAllah aku cuba belajar dalam bidang mancing ni, sambil-sambil kan. Sebab aku ni minat mancing ni kan, daripada kecil. Cuma tak pernah lagi mancing yang berkaitan dengan laut-laut ni lah. Kalau dulu biasa mancing paya longkang kan, maknanya ikan-ikan darat lah. Ikan-ikan laut ni tak pernah lagi. Jadi korang akan nampak lah mistik-mistik yang aku akan buat. Maknanya kurangnya ilmu aku kat situ. Jadi kalau ada apa-apa yang korang nak share, just share je lah. InsyaAllah aku ambil itu sebagai ilmu. Okay, okay, kita let's go guys. Lu! Oi, kena! Shoot! Ada asyik bang? Hah? Main sotong abang? Member sekolah. Belok. Okay guys, aku dah start umpan trolling umpan hidup. Okay guys. Padang lah, dia nak ajak ni, nak suruh aku main PC lagi ni. Allahu Akbar. 5 ekor tu. Ya Allah, aku rezeki. Hai. Buah rambai guys. Buah rambai 5 ekor. Hai. Krisi. Aku ni target ikan lain. Tapi macam nak suruh aku main krisi je. Aduh, macam gini. Allah, masuk dalam pula dah cik adik. Cik adik, kenapa makan dalam cik adik? Dalam sangat cik adik. Okay guys. Oh, tak ada. Pucuk sini. Allah, sahih gambar. Soalnya ini PC ya. Kosong sahih. PC ni.
Alhamdulillah 3 ekor kristal. Kasar-kasar bawa krisis sini. Mahal dah. Tetap mahal lalu. Oh, full ah. Full house lagi ke? Rasa macam full house eh. Budak lagi. Dah semua ekor saya dapat. Wah, soalnya alhamdulillah. So guys, aku buatlah fish ni kacang bapak. Kalau mainlah kisi sekejap. Lepas tu kita cukup 1 tong ni, barulah kita pergi ke spot tenggiri pula. Okay. Nak rezeki nampak nak bagi kisi. Jadi alhamdulillah lah. Oh, kicik aku ni. Guys, besar. Visi. Kecil aku punya drag. Kena 2 ekor. Baru 2 ekor saiz besar. 5 ekor saiz besar. Mampus nak tarik. Allah. Ada kisi. Guys, apa dia guys? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ada gak sekor ikan apa ni? Tak mudah. Saya kosong. Siapa kena kemah derak apa? Kita lepas tak mudah pasal kita tak nak dia. Sekejap ya. Okay, bye.
Macam saya kecil. Lepas lah. Aku main puluh sampai penuh satu tong ni lah. Penuh satu tong ni aku stop. Akhirnya kembung guys. Memang aku tunggu dia dari tadi tu. Guys, ikan kecil-kecil. Biar dulu, lepas dulu baru dia besar. Bismillahirrahmanirrahim. Cegik. Berat. Allah. Besarnya tak mudah. Okay guys, trolling aku tak full Kena dimakan dah ha. Aku rasa tenggiri ni kot. Entah dah. Putus makan dia. Tapi tak kena mata. Alahai. Sayang betul. Oh, dia makan. Dia makan maknanya dia ada. Cuma tak kena lagi. Okey. Okay, bye-bye. Guys, besar ni. Allah Akbar. Woi, besar guys. Besar. Alhamdulillah. Tenggiri saiz abah-abah kata. Woi, tenggiri pula dah. Isi ya. Isi saiz abah-abah. Okay guys, sorry aku tak dapat nak closing hasil mancing aku hari ni dekat tepi pantai tadi. Pasalnya cuaca panas sangat, terik sangat, aku pun penat. Jadi aku kemas cepat-cepat, aku gerak balik lah dulu. Jadi hasil aku akan tunjuk dekat rumah nanti. Alhamdulillah saiz yang aku tak pernah nampak jugalah, saiz yang agak besar-besar lah, padu-padu jugalah, saiz krisi. Alhamdulillah saiz krisi yang
besar jugalah pada aku. Agak terkejut lah tengok sebab saiz dia besar kan. Daripada saiz standard yang kita nampak dekat pasar. Sekarang ni aku dah on the way balik. Kat rumah nanti kita tengok hasil lagi. Okey. Beres. Okey guys. Alhamdulillah guys, hari ni. Ikan kecil je ni. Kita jumpa lah video akan datang. Okey. Assalamualaikum. Guys.